Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi diberi peluang dan ruang untuk kita meneruskan kehidupan kita di atas muka bumi ini, dan moga-moga kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan didoakan juga insya-Allah mudah-mudahan sahabat-sahabat yang bersama dengan kita pada hari ini dipayungi rahmat dan dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla insya-Allah mudah-mudahan. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat rahimakumullah, sedikit perkongsian berkaitan dengan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan berkaitan dengan azab api neraka, supaya moga-moga dengan kita mendengar amaran-amaran ataupun janji-janji yang Allah sediakan kepada orang kafir dan juga orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kekal dan tempat akhir mereka adalah di dalam api neraka. Jadi hari ini saya nak kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan berkaitan dengan azab neraka lah, yang mana dalam surah Al-Hajj ayat 19 hingga 22, yang mana Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud inilah dua golongan, yakni golongan mukmin dan golongan kafir yang bertengkar, mereka saling bertengkar mengenai Tuhan mereka. Maka orang kafir akan dibuatkan untuk mereka pakaian-pakaian dari api neraka, disiramkan air yang sedang mendidih ke atas kepala mereka. Dengan air itu dihancur luluhkan segala apa yang ada dalam perut mereka dan juga kulit mereka, dan untuk mereka disediakan batang-batang besi untuk menyiksa mereka setiap kali mereka hendak keluar dari neraka lantaran kesengsaraan mereka. Nescaya mereka dikembalikan ke dalamnya, kepada mereka dikatakan rasailah azab yang membakar ini. Surah Al-Hajj ayat 19 hingga 22. Jadi itu ayat Quran yang Allah gambarkan, yang mana ada dua golongan, iaitu golongan orang mukmin, orang yang beriman kepada Allah Ta'ala, dan juga orang kafir, yang mana di antara dua golongan ini saling bertengkar mengenai Allah Ta'ala lah. Yang mana orang kafir itu bercerita tak percaya pada Allah Ta'ala, maka balasan bagi mereka yang Allah sebut dalam surah ni, iaitu dalam neraka nanti orang kafir ni akan dibuat pakaian, dan dipakaikan pakaian itu daripada api neraka, disiramkan di atas disiramkan air yang sedang mendidih, air neraka tu ke atas kepala mereka. Dengan sebab itu maka hancur luluh segala apa yang ada dalam perut mereka dan juga kulit mereka. Dan mereka ini dalam neraka ni Allah gambarkan juga berpandukan ayat Al-Quran ni, ayat ni, surah ni. Dalam neraka ni apabila mereka meraih azab yang begitu pedih sekali, mereka nak keluar. Mereka nak keluar daripada api neraka, dan setiap kali mereka hendak keluar tu, maka malaikat penjaga neraka tu akan kait mereka dengan batang-batang besi. Akan kait mereka dengan batang-batang besi sebab mereka nak keluar, dan dimasukkan semula mereka ke dalamnya lah. Dan Allah Ta'ala kata pada mereka, rasailah azab yang membakar ini, kan kamu rasalah azab yang aku sediakan, yang mana kamu dustakan semasa hidup kamu dahulu. Jadi itu daripada Quran lah, Allah gambarkan. Dan Rasulullah SAW bersabda juga, innal hamima la yusabbu ala ru'usihim fayanfuzul hamimu hatta yakhlusa ila jawfih fayaslitu ma fi jawfih hatta yamruqa min qadamayhi wa huwa as-sahru summa yu'adu kama kana. Yang bermaksud, sesungguhnya air panas akan dituangkan ke atas kepala mereka, lalu meresap masuk hingga sampai ke dalam perutnya dan menghancurkan isi perutnya, sehingga air itu keluar daripada tapak kaki dia. Rasulullah SAW menambah, itulah ma'an.
itulah ma'an ataupun sahra yang disebut dalam Al-Quran kemudian dikembalikan seperti asalnya. Jadi ahli-ahli neraka ni, dalam neraka mereka telah diberi azab kerana dustakan Allah Ta'ala, tak percaya kepada apa yang Allah hantarkan, apa yang Allah ajarkan dalam Al-Quran, tak percaya, tak beriman kepada Allah Ta'ala, tak beriman kepada Rasulullah SAW. Maka itulah antara azab yang Allah sediakan bagi mereka, yang mana hadis ni Nabi jelaskan air yang panas dalam neraka aku akan dituangkan atas kepala mereka. Dalam neraka tu bukan sakat masuk, tapi air yang begitu panas dan dituangkan di atas kepala mereka, dan jatuh saja atas kepala mereka, meresap masuk hingga ke dalam perut dia. Mengesap masuk ke dalam perutnya. Dan apa yang berlaku apabila masuk daripada perut, dia boleh dengan air yang panas daripada neraka tu, dia boleh menghancurkan isi perut dia. Ni air ni, air neraka ni kan, tuang atas kepala, masuk ke dalam perut dan menghancurkan dalam perut dia itu, sehingga air itu keluar melalui tapak kaki dia. Daripada kepala masuk, meresap ke dalam tubuh dan pergi ke perut, menghancurkan apa yang ada dalam perut, dan air itu keluar balik ikut kaki. Air itu keluar balik ikut kaki. Dan itulah balasan kepada mereka yang ingkar dan tidak tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana ulama mengatakan manusia ni, manusia kita ni manusia ni, bahagian tubuh yang manusia yang paling mulia adalah muka dia. Manusia ni, dalam sebatang tubuh manusia ni, yang paling mulia adalah muka dia. Muka dia. Jadi jika seseorang tu dipukul di muka dia, seorang tu dipukul di muka dia, maka itu adalah salah satu bentuk penghinaan. Dalam agama ajar gitu kan, kalau seseorang itu dipukul di muka dia, sebab muka manusia ni adalah anggota yang paling mulia, dipukul kepada muka dia, maka itu adalah bentuk satu penghinaan yang begitu hina. Jadi kalau boleh, kita hari ni kan, kalau antara suami isteri lah ataupun anak-anak kan, anak-anak jangan ajar tampar ke, jangan ajar pukul dekat muka ke apa. Jadi Islam itu dah ajar dah. Manusia ni anggota paling mulia muka dia. Jadi kalau boleh anak-anak kita, kalau boleh isteri-isteri kita, kalau boleh suami ni, kalau boleh jangan ajar naik tangan lah, ataupun jangan ajar naik kaki lah. Okey, itu adalah satu pendidikan yang tak betul. Kita kalau nak marah sekalipun, kau boleh sabar dan jangan sampai naik tangan ke muka isteri ataupun muka anak-anak lah. Okey, itu adalah salah satu bentuk penghinaan. Kalau kita tampar muka seseorang, kalau kita tumbuk apa-apa, jadi itu dalam maksud yang tersiratnya adalah dalam salah satu bentuk penghinaan. Jadi kalau anak-anak, sedikit lah saya tambah, kalau anak-anak Nabi ajar, kalau kita nak mendidik anak, iaitu kalau anda kata nak beri hukuman kepada dia, maka boleh beri hukuman, sebab Nabi kata didiklah anak kamu tu ketika usia ia 7 tahun, suruh solat. Suruhlah anak-anak kamu tu solat ketika usia 7 tahun. Maka